Assalamualaikum. Hari ni Kak T nak tunjuk cara nak buat kari pap pusing. Untuk nak buat kari pap pusing ni, dia pakai dua dough. Satu panggil dough biasa, satu lagi panggil dough minyak. Untuk dough biasa, macam kita nak buat kari pap biasa kan, yang ni Kak T pakai tepung gandum 500 gram, margarin 4 camca besar, minyak masak dalam 1 sendok kecil. Yang ni minyak masak dengan margarin ni nanti kita panaskan. Ni air sejuk, air yang kita simpan dalam peti ais, bukan air pipe biasa tak. Kalau tak ada air dalam peti ais tu, boleh ambil air biasa dan letak ais dalam dia. Dan garam secukup rasa. So sekarang kita nak buat dough biasa. Panaskan margarin dengan minyak tadi dulu. Okey, masukkan minyak and masukkan margarin. So, kita kacau-kacau dia bagi margarin tu cair. Okey. Dah tutup api. Okey, kita tepikan. Yang ni air sejuk tadi Kak T campur dengan garam sikit. Kalau untuk 500 gram ni dalam 2 sudu kecil, kacau sampai dia larut. Sebab kalau kita bubuh kat tepung, kadang tu dia macam dia tak larut semua kan. Kalau bubuh dalam air sejuk macam ni, senang. Masuk tepung gandum tadi yang 500 gram. Lepas tu masuk minyak dengan margarin yang kita dah cair tadi. Kacau ni dulu, jangan kacau dengan tangan, panas. Lepas tu bila dia dah macam rata sikit, boleh kacau dengan tangan. Bila dia dah jadi macam breadcrumbs macam ni kan, boleh masuk air tadi. Masuk sikit-sikit, jangan masuk banyak sekali . Sebab kita tak nak dough kita lembik. Kak T letak air sikit-sikit. Masuk air, lepas tu uli. Yang ni kalau nak uli pakai mixer pun boleh, yang stand mixer kan. Yang ni dough yang dah lembut ni, dia dah tak lekat kat tangan kan. Kita bahagi 6. Kalau rasa susah nak bahagi direct dia kat sini, boleh timbang dulu. Okey, Kak T punya ni berat dia 791 gram. 132 seketul. Kalau nak precise lah kan, nak agak-agak je boleh je. Yang ni kita buat bulat-bulat. Lepas later kita nak letak yang dough minyak tu dalam dough biasa. Kari pap ni dia renyah lah sikit, tapi dia worth it lah. Try sekali sekala. Okey, ni dough biasa kita dah siap. Yang ni tutup lah, kalau tak nanti dia keras. Kalau tak ada plastik ni, masuk dalam tupperware lah senang. Yang ni kita rehat sat dalam 20 minit . Sambil-sambil tu kita boleh buat dough minyak pula. Untuk dough minyak, 250 gram tepung beras. Margarin. Yang margarin ni Kak T tak ada sukatan . Sebab apa? Kita nak bagi dough kita tu sampai lembut, tapi dia tak lekat kat tangan. So agak-agak masa letak margarin. Untuk dough minyak, 250 gram tepung beras dengan margarin. Yang ni kita tak pakai air langsung tau. Cuma dua benda ni je. Sebab tu lah panggil dough minyak. Memang nak bagi dia berminyak. Nak gaul dia pelan-pelan macam tu dulu. Sampai semua margarin tu apa ni, bersatu dengan tepung kan. Kita masuk apa margarin dia sikit-sikit sampai dia macam dia, nanti kita boleh kepai dia tau, kita boleh bulat dia. Tepung beras kita tu dengan margarin, kita nak dia jadi macam ni lah. Kita boleh buat bulat-bulat macam ni kan. Buat bulat-bulat macam ni 6 biji. Ni dua minyak kita yang dah siap. Yang ni pun kita akan bahagi 6 . Timbang dah senang. Boleh dapat precise. 116 bahagi 6. 69 gram. Yang ni pakai pisau lagi senang. Sebab dia berminyak kan. Dia tak ada air, so dia lerai. Senang. Nampak tak? Dia crack. So kalau kita pakai pisau, senang nak potong. Macam tu. 60. Alright. Yang ni kita bulat-bulatkan dia. Gentle sikit . Sebab dia crack senang. Dia cepat lerai. Okey, dah bulat macam ni.
tu buat dengan yang the rest pun buat sama. Okey, dah siap kita punya dough minyak yang kita dah buat bulat-bulat macam ni kan. So kita restkan dia sekejap dalam 15-20 minit. Okey, sekarang kita nak satukan dough biasa dengan dough minyak tadi eh. Yang ni kat tiamik ni dough biasa. Buat macam ni. Lepas tu ambil dough minyak, letak kat tengah. Tu tutup. Okey. Tutup. Buat bulat-bulat balik. Okey, macam ni eh. Dough minyak dia dah ada kat dalam. Tutup bagi rapat macam ni. Tutup ulikan balik bagi bulat balik eh. Buat semua 6 biji. Okey, dah siap dah. Dough untuk kari pap pusing. Dough minyak pun kita dah masukkan dalam dough biasa macam ni. So sekarang kita dah boleh canai. Yang mana tak canai lagi tu simpan dalam tempat yang boleh tutup eh, yang ada plastik ke dalam tupperware ke. Ni kita letak kita punya rolling pin betul-betul dekat tengah dia. Kan sebab kat tengah ni kita ada yang dough minyak kat dalam kan. Kita tekan. Tekan dia macam tu. Gentle eh. Tu tolak pelan-pelan. Ha. Yang atas yang bawah tolak pelan-pelan. Sekarang kita bagi dia melintang pula. Sama juga sebab Kak T nak dapatkan dia square, dia macam memanjang sama eh. Yang ni kita nak bagi dia sama yang sini. So bila kita nanti bila kita gulung dia kan, kita tak ada bahagian yang kita waste. Dough kita ni kita tak mau dia nipis sangat, tapi kita tak mau dia tebal sangat. Sebab kalau dia nipis, bila kita letak inti nanti dia senang pecah. Tapi kalau dia tebal, karipap kita dia keras. Macam ni Kak T dah puas hati. Lepas tu kita roll. Roll ni make sure rapat. Kalau tak rapat, nanti kita punya layered kulit dia tu, dia renggang. So make sure dia rapat. Tolak-tolak, tarik-tarik macam tu kan. Buat pelan-pelan tak apa. Tak payah nak rush. Gulung dia. Gulung dia macam ni. Tu letak dia memanjang macam ni. Lepas tu kita canai dia sekali lagi. Tapi canai dia pelan-pelan eh, takut dia macam pecah. Kalau macam dia ada bubble sikit tu lah, tekan pelan-pelan bagi dia rapat balik. Lepas tu bila kulit kita dah rata, dah tak tebal sangat, dah tak nipis sangat, kita boleh start gulung balik. Gulung ketat-ketat macam tadi, macam first time tadi. Bila dah ni nanti kita boleh potong. Untuk potong, first kita buat marking dulu nak bagi senang. Jarak dia lebih kurang 1 inci each. Okey, potong pelan-pelan ikut marking yang kita dah buat tu. Jangan tekan kuat-kuat eh. Kalau tak nanti dia layer kat dalam tu, dia nanti dia macam renggang macam tu. Tak, nanti dia tak cantik. Lepas tu dah boleh buat kulit karipap. Dah boleh canai untuk isi inti. Yang ni kan bila kita dah potong kan, kita nak canai dia. Jangan canai dari tepi sini lah. Kalau canai dari sini, nanti kulit ni dia akan tutup kita punya layer ni, nanti tak nampak. Mula dari tengah. Tekan dari tengah. Lepas tu baru tolak. Macam tu. Nampak kalau kita start dia dari tengah, kita nampak tak layer dia? Cantik kan? Bahagian kita gelek, bahagian tu akan jadi bahagian luak karipap kita. Bahagian yang bawah dia tu, yang tu kita akan letak inti. Yeah? So terbalikkan lah. Okay, sekarang nak letak inti. Inti jangan letak pergi penuh-penuh sangat. Eh? Kalau yang nak tengok macam mana buat inti karipap, ada dekat link. Tu picit, gentle picit kat tepi dia. Eh? Tepi dia. Lepas tu klaim macam biasa. Kalau nak tengok macam mana cara Kak T klaim, okey, boleh pergi dekat link ni eh. Tapi sebab untuk karipap pusing ni, klaim dia bagi kuat sikit eh. Sebab apa dia agak tebal sikit dia punya dough kat tepi ni kan. So takut nanti bila kita goreng dia pecah. Okey, dah siap. Nampak tak dia punya pusar dia? Tu dia pusing. Masukkan minyak. Dan ni minyak kena banyak lah. Kita deep fry. Api jangan kuat lah. Kalau api kuat nanti karipap kita dia hangui. Tapi dia tak masak properly.
Okey, minyak dah panas. Jom kita menggoreng. Masukkan karipap kita satu-satu. Jangan bagi padat ya dalam kuali. Untuk minyak kita, bagi tinggal suku karipap je yang dekat permukaan tu. Lepas tu bila kita dah letak karipap, jangan alih dia selagi dia macam tak brown. Kalau tak, dia punya layer tu dia akan pecah. Bagi dia macam one side tu dia dah macam brown sikit. Lepas tu baru alih dia. Baru terbalikkan dia. Okey, karipap pusing dah siap. Jangan lupa subscribe dan like dan pocek sekali . Terima kasih. Terima kasih juga yang mai tengok, mai komen dekat video-video dapat chat yang lain.